Masalah air di Pasar Besar Alustar Kedah berpunca daripada amalan kurang berjimat dalam penggunaan air. Menurut Majlis Bandaraya Alustar MBAS, pembaziran berlaku di beberapa premis semasa waktu puncak, khususnya pada waktu pagi. Menurut pengerusi Pasar Besar Alustar, Muhammad Fauzi Syarif, penggunaan air dalam kalangan peniaga mencecah 80%. Saya harap pihak-pihak peniaga dan pihak pengurusan dapat bekerjasama dengan lebih rapat, lebih elok lagi untuk mengelakkan daripada sebarang pembaziran. Justeru pengarah Jabatan Kejuruteraan MBAS, Mat Nayan Bahari memaklumkan, beberapa langkah akan diambil meliputi catuan air dan menaik taraf paip lama selain mewujudkan sistem bacaan meter secara individu. Masalah pembaziran itu satu masalah besar. Yang kedua, saya ingat dari segi kita kena ada catuan air lah. Saya tak rasa mungkin kita buat lepas ini catuan air dari segi masa. Sebab contohnya bila kita buka sepanjang masa 24 jam kalau air, bila ada berkurang 17 pipe yang mana dibuka selepas menjaga, bila air daripada tangki atas turun, dia akan membazir air tu. Sebab kita ada bukti dia. Tangki air di Pasar Besar Alustar mampu memuatkan 117 meter padu air, lebih daripada mencukupi jika digunakan secara berhemah. Dalam pada itu, Ketua Pegawai Operasi Syarikat Air Darul Aman Sendirian Berhad, SADA, Insinyur Ismail Muhammad Zain berkata, pihaknya baru sahaja menukar paip-paip utama ke pasar tersebut bagi menyelesaikan masalah ketiadaan air. Kapasiti penggunaan kalau ikut dalam akaun SADA ini lebih kurang 117 meter padu. 117 meter padu tu kalau kira harian tu banyak tu actually tu. So kita cuba reduce di segi satu pembaziran, satu kita check balik di segi kita punya sistem tu. Hadir sama pada tinjauan berkenaan, penyelaras DUN Kubang Rotan yang juga ahli Majlis Bandaraya Alustar, Datuk Mutalib Harun.